Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. So, bersama saya lagi Cikgu Yepi di dalam video topik 8 iaitu random variables. So, mari kita lihat kepada nota kuliah yang telah diberikan. Okay, mari kita lihat pada subtopik yang pertama iaitu Introduction to Random Variables. So, in this subtopic, we will understand the concept of discrete and continuous random variable. Then, we will learn how to construct probability distribution table and probability distribution function. So now, continue by looking at the definition of variable. Okay, the definition of variable. So variable is defined as a characteristic or attribute that can assume different values. Okay. Various letters of alphabet such as X, Y, and Z are used to represent variables. Maksud kita punya event of variables tu kita boleh represent menggunakan X, Y, Z. So a random variable is a variable which depends on the outcome of random experiment. So, maksud random variable ni dia bergantung kepada nilai ataupun hasil yang kita dapat daripada kita punya eksperimen yang kita jalankan. Okay. Usually denote a random variable by a capital letter X, Y, Z dan the small letter untuk mewakili particular value. Okay, so punya capital letter untuk mewakili apa event tu. Dia punya small letter akan mewakili particular value ataupun probability pada sesuatu event tu. Okay. So untuk random variable ni terdapat dua jenis, iaitu yang pertama adalah discrete dan juga yang kedua adalah continuous. So ada dua jenis yang kamu akan belajar, iaitu discrete ataupun continuous. Okay. So discrete random variable adalah random variable that assume countable values. Bermaksud dia adalah sesuatu yang boleh kita kira. Itu adalah discrete. Cara nak mengenal pasti dia. Manakala continuous random variable adalah random variable whose values are not countable. So kita tak boleh nak kira dia. Biasanya dia ada interval lah, dia ada range di antara apa-apa dan apa. So dia ada in real line interval. Okay, kita lihat kepada example yang pertama. So, the instruction is indicate which of the following random variables are discrete or continuous. So, the first one, the first statement, the number of cars sold at the dealership during a given month. So, bilangan kereta yang dijualkan dalam sebulan. Kita boleh kira. Bermaksud itu adalah discrete. Okay. Yang kedua, prices of houses in an area. So harga rumah. So harga rumah ni ada 100,000 hingga 150,000, 200,000 hingga 400,000, 500,000 hingga 1 million. So itu mempunyai range dan kita tak boleh kira dia. So itu adalah kita panggil sebagai continuous. Okay, continuous. The third statement, the number of employees working at the company. So, bilangan pekerja, kita boleh kira. So, itu adalah discrete. Okay, discrete. Okay. D, salaries of workers in a factory. Gaji pekerja. So, dia mempunyai range kan. Ada 1,000 hingga 1,500, 2,000 hingga 5,000, 5,000 hingga 10,000. So, itu adalah continuous. Lastly, the height of student in KMPH. The height of student in KMPH, so dia mempunyai range. Ada orang 100 hingga 150 cm. Ada orang tingginya 150 cm hingga 200 cm contohnya. So, itu mempunyai interval. So, bila ada interval dan tak boleh kira bilangannya, so bermaksud itu adalah continuous. So, simple as that. Bagaimana untuk kita klasifikasikan sesuatu situasi itu adalah discrete ataupun continuous. So, kita proceed kepada next page. Okay, discrete random variables. Okay, suppose x1, x2 until xk are the values of a discrete random variable x which are associated with the corresponding probabilities such as px equal to x equal to x1, px equal to x2, px equal to until xk. Okay, and the important is the summation of all probabilities is equal to 1. Okay. So then barulah kita boleh panggil dia sebagai discrete random variable. Okay.
So now kita pergi kepada characteristic of probability distribution of a discrete random variable. So ini sangat penting. So characteristic untuk discrete random variable. So ada dua. Yang pertama, kita the probability is in between 0 and 1. So greater than equal to 0, less than equal to 1. So ini ciri yang pertama. Probability kita mesti di antara 0 hingga 1. Okay, and then yang kedua, hasil tambah semua probability bersamaan dengan satu. Okey, itu dua karakteristik yang sangat penting dalam discrete random variable. Okay, and then the probability distribution can be presented in the form of, ada tiga bentuk yang kita boleh wakilkan bagi kita punya probability distribution ni. Yang pertama adalah bentuk table. Yang kedua, function. Yang ketiga, graph. Okay. So, kita proceed kepada example yang pertama. Okay. So, kita baca situasi yang diberi. So, eksperimen yang dibuat adalah 3 fair coins are tossed. X represent the number of heads obtained. Okay, so, dia dah mention ada 3 keping shilling yang dibaling lah. Dan event X ni represent the number of heads obtained. So, mudah. So, kita dah tahu X itu adalah mewakili bilangan kepala yang akan muncul. Okay. So, kita highlightkan maklumat ni. Kita ada 3 fair coins. Then X mewakili the number of heads obtained. Okay. So the first question show that X is a discrete random variable. So soalan show untuk menunjukkan dia adalah discrete random variable adalah berdasarkan karakteristik yang kita tengok tadi. Ada dua. Yang pertama, kita punya probability di antara 0 hingga 1. Tapi yang paling utama adalah hasil tambah kesemua probability itu bersamaan dengan 1. Okay. So macam mana kita showkan? So, kita kena buktikan hasil tambah semua event bagi number of heads obtained mesti sama dengan 1. Okay. So, before that, kita tulis dahulu. So, X adalah number of heads obtained. Okay. Bilangan kepala yang akan keluar. Okay. Sekarang ni, kita ada 3 coin yang akan dibaling. So, probability untuk dapat head ataupun tail adalah 1/2 and 1/2. Half-half lah, 50-50. Okay, so kita akan baling sebanyak 3 kali sebab ada 3 keping shilling. So, saya rasa untuk soalan ataupun situasi ini sangat sesuai untuk kita gunakan tree diagram. Saya akan melukiskan tree diagram. Okay. So, let's say untuk first coin So, first coin, apabila kita tosskan dia, possibilities yang kita akan dapat adalah head ataupun tail. Okay. Dan setiap head dan tail ni, dia punya probability untuk kita dapat chances of getting head adalah 1/2 and chances of getting tail adalah 1/2. 1/2, 1/2. So ni baru first coin. Garis putus-putus sebagai dia punya divider. Okay, so kita proceed pada second coin. Okay, so apabila second coin dia baling, so ada 2 possibilities lagi untuk kita dapat, iaitu head, tail. Kat sini pun akan ada jadi head, tail. Okay. So ini untuk second coin. Okay. So saya buat pembahagi lagi. Untuk third coin, okay, probability-nya sama saja. Untuk setiap ranting ni adalah 1/2. Okay. Sebab chances untuk kita dapat head ataupun tail masa baling itu adalah 50-50. 1/2 and 1/2. Okay. And then kita pergi kepada third coin. Apabila kita tosskan dia, so kita akan dapat lagi banyak possibilities-nya. So kita akan ada head, tail, head, tail, head, tail, and then head, tail. Okay. So kita tuliskan semua probability pada setiap dia punya ranting. 1/2, 1/2, 1/2, 1/2, 1/2, 1/2. Okay. So ini untuk third coin. Okay. So kita dah baling. Okay. So bila kita buat tree diagram, kita akan ada dia punya hasil ataupun outcomes. Kita boleh lihat apakah outcomes yang terbentuk daripada kita punya tree diagram ni. Okay. Kita akan tulis outcomes dia. Okay. Outcomes dia adalah, okay, yang pertama, kita dapat head, head, head. Okay. So kita akan dapat hasil dia adalah head, head, head.
So H, H, H. Okay. And then H, H, T. And then H, T, H. Okay. Pelajar boleh lihat So H, T, H. Nampak? H, T, T. Okay. Yang seterusnya adalah H, T, T. Okay. And then kita pergi kepada T, H, H. So T, H, H. And then T, H, T. T, T, H. And the last one is all tails. So maksud ketiga-tiga bilangan kita dapat tails. Itu outcome, all possible outcomes yang kita dah list out kan. Okay. So sekarang ni X mewakili represent for number of heads obtained. So dan X kecil ataupun small letter untuk X akan mewakili particular value of event. So sekarang ni kita tengok bila kita tengok outcome, so ada 4 possibility untuk heads obtained. Yang pertama, tak ada langsung event, tak ada head langsung kita dapat. Yang kedua, hanya satu head saja. Yang ketiga, 2 heads only obtained. Dan yang keempat adalah 3 heads obtained. Maksud semuanya head. Okay. So bermaksud kat sini saya akan buat X kecil, ujung dia ni. So X ni mewakili particular value of heads obtained. So kat sini ada 3 head yang obtained. Kat sini 2 head yang obtained. 2, 1, 2 head, 1 head yang obtained, 1 head yang obtained, and 3, bukan 3 0 head yang obtained. Sebab tiada langsung kepala yang kita dapat. So itu adalah X mewakili dia punya particular value. Sebab tadi X besar, capital X mewakili number of head obtained. Dan small letter X mewakili particular value terhadap kita punya event tadi. Okay. So saya dah senaraikan. So sekarang ni kita berbalik kepada soalan kita. Soalan kita nak proofkan bahawa dia adalah discrete random variable. Bermaksud hasil tambah semua possible outcome bersamaan dengan 1. Okay. So macam mana kita nak buat? So kita akan kira probability untuk setiap satu-satu tu kan. Okay. Macam mana? So yang pertama saya akan cari Px equal to 0. Px equal to 0 ni bermaksud X ni adalah number of head obtained. 0 ni adalah X kecil. Bermaksud tiada langsung kepala yang timbul. So bermaksud semuanya tail. So kita akan ambil probability ni lah. Tail, tail, tail. So Px sama dengan 0 adalah bersamaan dengan P tail, tail, tail. Okay. Setiap ranting tu adalah 1/2. Bermaksud saya akan buat 1/2 darab 1/2 darab 1/2, saya akan dapat 1/8. So, simple as that. Okay, simple as that. So, ada tak lagi? So, hanya ada satu saja yang tiada langsung head obtained. Okay. So, sekarang ni kita lihat untuk yang kedua, probability yang kedua, iaitu P X equal to 1. Bermaksud, kita punya number of head obtained adalah satu saja. Sekali saja dia muncul. So kita highlightkan dulu. Yang manakah yang satu? Ada 3 1, 2, 3. Okay. So, kita akan lihat dia punya yang pertama. So possible outcome yang pertama adalah HTT yang ni HTT. So HTT bermaksud PHTT. Okay. And then tambahkan ada 3 kan? THT. Okay. THT. So PTHT. Okay. And then possible outcome yang ketiga adalah TTH. Okay. Tambah PTTH. Simple as that. Okay. So probability kita darabkan satu persatu. Ini adalah 1/2 darab 1/2 darab 1/2 tambah pun sama 1/2 kuasa 3 lah. Sebab senang sikit saya nak buat pengiraan sebab dia sama je 1/2 darab 1/2. Yang ketiga pun 1/2 kuasa 3 sebab 1/2 darab 1/2 darab 1/2. Okay. So saya akan dapat 1/8 plus 1/8 plus 1/8. So saya akan dapat 3/8. Okay. And then what happened?
kita boleh cari yang seterusnya iaitu Px equal to 2, iaitu number of head obtained sebanyak 2 kali. Kalau 2 kali bermaksud saya akan tulis Px sama dengan 2. So saya akan check pada saya punya outcomes yang manakah yang mewakili X, dia punya head tu keluar 2 kali. Ada 3 possible ada 3 possibility, 3 possibilities. Yang pertama HHT, yang kedua HTH dan yang ketiga adalah THH. Okey, saya highlightkan dia. So HHT, HTH dan THH. Okay, so kita pun salin yang probability table dia. Yang pertama possible outcome yang pertama adalah HHT plus with probability of HTH plus probability of THH. Okay. Dan semuanya adalah 1/2 kuasa 3. Sebab 1/2 darab 1/2, 1/2. Sama juga dengan probability yang kedua, 1/2 kuasa 3. Yang ni pun 1/2 kuasa 3. Sebab setiap ranting tu 1/2, 1/2 darab 1/2. Tak kira ada tail ataupun head. Okay, that's why saya memudahkan penyaraan dengan jadikan dia kuasa 3. Okay, so saya akan dapat 1/8 tambah 1/8 tambah 1/8. So hasilnya saya akan dapat 3/8. Okay. So the last one adalah number of head obtained kesemuanya adalah ketiga-tiga head, 3 kali kita baling dapat kepala. So hanya ada satu possibility saja iaitu yang ni HHH. Bermaksud untuk Px sama dengan 3 hanya ada satu one possibility iaitu PHH saja. Bermaksud 1/2 kuasa 3 bersamaan dengan 1/4. Okey. So sekarang ni saya dah cari semua all possible outcomes yang boleh dalam kita punya event ni, iaitu number of heads obtained when we throw the 3 fair coins. Okey. Then untuk buktikan dia adalah discrete random variable, hasil tambah ke semua possibility, ke semua probability ni adalah bersamaan dengan 1. Sepatutnya dapat 1. Kita tengok dapat tak 1. Okay. So summation of Px equal to X. Kita tambah semua probability, iaitu yang pertama adalah Px sama dengan 0. Kita bermula dengan Px sama 0. Tambah Px sama dengan 1. Tambah Px sama dengan 2. Okay. Tambahkan lagi Px sama dengan 3. Okay. So kita dah ada semua probabilities ini, dia punya value. So kita just masukkan saja. Yang pertama, untuk Px sama dengan 0 bersamaan dengan 1/8. Okay. Yang kedua, Px sama dengan 1 adalah, kita boleh tengok ni, Px sama dengan 1 bersamaan dengan 3/8. So 3/8. Dan seterusnya, Px sama dengan 2 bersamaan 3/8 juga. Tambah 3/8. And then Px equal to 3 bersamaan dengan 1/8. So kita total up 1 plus 3 plus 3 plus 1. So kita akan dapat 8/8, which is equivalent to 1. Okay. So bermaksud hasil tambah semua probability bersamaan dengan 1. Okay, kita buat satu conclusion sebab kita nak buktikan bahawa dia adalah discrete random variable. Okay. So kita buat sedikit conclusion di sini. Since summation of Px equal to X, all Px equal to X equal to 1, thus X is a discrete random variable. Okay, simple as that. Okay, so kita dah buktikan untuk soalan yang pertama, dia adalah discrete random variable apabila hasil tambah semua probability bersamaan dengan 1. Okay, kita teruskan dengan soalan B. Okay, soalan B. Okay, construct a probability distribution table. So kita dah dapatkan semua probability tadi, and then sekarang ni kita just nak masukkan dia ke dalam table. Macam mana nak masukkan table? Mudah saja. Kita buat table
So table tu mempunyai 2 row sahaja. Table untuk probability distribution table ni ada 2 row saja. So kita lihat yang pertama macam mana kita nak buat. So let's say row pertama mewakili x, small letter of x. Okay, iaitu dia punya particular value of event kita. So kita ada 3 possibility saja. Empat. Yang pertama 0 head obtained, and then only 1 head obtained, 2 head obtained, and lastly 3 head obtained. Okay, itu daripada row pertama. Pada row kedua, kita boleh isikan dia punya probability, iaitu P x equal to x. Okay, and then saya buat table lah. Okay. So kamu sepatutnya boleh buat table yang lagi cantik lah, sebab saya ada pembaris ni. Okay, so kita masukkan semua value of probability yang kita dapat tadi. Yang pertama, iaitu Px equal to 0. Px equal to 0. Mana? Px equal to 0 bersamaan dengan 1/8. Just key in dalam ni 1/8. 1/8. Simple as that. And then, untuk Px equal to 1. Px equal to 1, kita dapat 3/8. Okay. So, kita dapat 3/8. Okay. And the third one is Px equal to 2. Okay. Px equal to 2. So, nilai probability dia adalah 3/8 juga. Mudah saja, 3/8. And last one is Px equal to 3. Px equal to 3. So, kita punya probability adalah 1/8. 1/8. So, ini sekiranya para pelajar diminta untuk construct dia punya table. Probability distribution table. Macam ni dia punya table. So, ada 2 row saja. Dan dia punya column tu depends on kita punya eksperimen. Okay. So, selesai soalan B. Construct probability distribution table. Okay, kita pergi kepada soalan C. So, soalan C diminta sketch a graph for probability distribution of X. So, kita nak sketch a graph untuk kita punya probability distribution. So, graph dia, okay, senang saja para pelajar. Dia berbentuk batang mancis. Batang mancis. Tak apa, kamu tengok je dulu saya buat. Macam mana. Okay. So, sekarang ni kita lihat. Semua kita punya, kat sini lah kita buat kat sini table ni. Kita punya hasil probability Px sama 0, 1/8, 3/8. Okay, bermaksud kita punya value of probabilities hanya ada 2. 1/8 dan juga 3/8. Okay. Macam mana nak construct dia punya, ataupun nak buat dia punya graph. Mudah saja. So, kita lukiskan paksi X dan juga paksi Y. And then kita labelkan dia. So, kita ada X, iaitu mewakili particular value on kita punya random variable tadi. And then kat sini pada paksi Y adalah kita punya probability Px equal to X. Okay, mudah saja. So, ada 2 nilai. Okay. Iaitu 1/8 dan juga 3/8. Mana saya dapat 1/8 dan 3/8 ni? Daripada hasil probability kita ni. Kita tengok, oh ada 1/8 dan 3/8 je. Okay. And then, X ni mewakili dia punya nilai nombor ni, 0, 1, 2, 3. And then kita akan plotkan. Kat sini 0, and then 1, lepas tu kat sini 2, dan kat sini 3. Okay. So, saya kata bentuk dia seperti batang mancis. Macam mana batang mancis? Okay, kita tengok. Untuk Px sama dengan 0, untuk yang pertama ni. So, value dia adalah 1/8. So, saya akan buat full dotted kat sini. 1/8 pada 0, full dotted. Saya tarik ke bawah. Okay, simple as that. Nampak? Itu yang saya nak katakan sebagai batang mancis. So, Px sama dengan 1, 3/8. Kita buat full dotted kat sini. Tarik ke bawah. Okay, simple as that. So, Px sama dengan 2 pun 3/8. 3/8. So, saya akan buat full dotted. Tarik ke bawah. Okay. The third one, 1/8. So, saya akan full dotted pada 1/8 dan gariskan ke bawah. So, maka siaplah graf bagi probability distribution kita punya soalan ini. Okay, so itulah bentuk graf yang berbentuk mancis. Kita proceed kepada example yang kedua. Okay, a fair dice is thrown. Okay, kali ni kita ada dadu. Punya highlighter. A fair dice is thrown. Okay, kita ada satu dadu, kita dah balik. And X represent the number on the dice. Okay, so X ni mewakili nombor yang terdapat pada dadu kita. So dadu kita ada 6 lah kan. So fair dice biasanya dadu kita ada 6 muka. So ada nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. And X is a discrete random variable. Sorry, show that X is a discrete random variable. So itu yang pertama, kita kena buktikan. Sama lah macam tadi. So maksud hasil tambah semua probability bersamaan dengan 1. So baru dia adalah discrete. So kena show kan. And then soalan dia,
find Px greater than 3 and find Px greater than 1 and less than equal to 5. Okay, so sekarang ni saya akan tulis dahulu dia punya X itu mewakili number on the dice. Okay, and then X kecil dia, small letter X mewakili, dia akan mewakili nombor-nombor yang terdapat pada dice tu lah. Ada maksud X bersamaan dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yang ni pun sangat sesuai untuk kita menggunakan tree diagram. Okay. So bila kita throw dice, okay, so kita akan ada 6 possibilities. Okay. Yang pertama, nombor 1 lah kita dapat. Okay. And then yang kedua, nombor 2. Yang ketiga, 3. Then nombor 4. Nombor 5. Nombor 6. Okay. So kita ada 6 possibility saja. So bila rantai kita pecah ni, so maksud probability untuk setiap rantai tu akan dapat 1/6. Sebab 1 daripada 6. 6 nombor. So semuanya 1/6. 1/6. 1/6 and 1/6. Okay. So macam mana kita nak buktikan dia adalah discrete random variable? So kita tengok hasil tambah semua probability ni adalah bersamaan dengan 1 ataupun tidak. Okay. So akan cuba senaraikan satu persatu. Okay. So Px equal to 0 bersamaan dengan 1/6. Okay. Ni Px sama dengan, 0 pula Px sama dengan 1. Okay, saya padam je kalau tulis. So yang pertama adalah number on dice adalah number 1. Okay. So Px sama dengan 1. Apakah probability dia? 1/6. Okay, so simple as that. And then number on dice adalah number 2. 1/6 juga probability dia. Okay, 1/6 juga. Okay, mudah saja. 1/6 juga. Okay. And then number on dice adalah 3. So probability-nya adalah 1/6 juga. Okay. Fourth one is Px equal to 4. So 1/6 juga. Then Px equal to 5. So number on dice is 5. Adalah 1/6. And then Px equal to 6. The probability number 6 on dice is 1/6 juga. Okay. So bermaksud kita total up all the probabilities. Adakah ia dapat 1? So kalau dapat 1 bermaksud dia adalah discrete. So kita buktikan. So summation of Px equal to x itu yang pertama Px equal to 1 plus Px equal to 2 plus Px equal to 3. Teruskan lagi Px equal to 4 plus Px equal to 5 and plus Px equal to 6. Okay, ini semua probability yang perlu kita tambahkan. So 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6. So at the end kita akan dapat 6/6 which is equivalent to 1. Okay. So memandangkan kita dapat bukti dia adalah 1, so buat conclusion bahawa since summation of Px equal to x is equal to 1, thus x is a discrete random variable. Okay, semudah itu saja. Okay, so kita dah menjawab pada soalan yang pertama. Itu untuk show that dia adalah discrete random variable. Tapi ada soalan kedua. Soalan kedua, kita diminta untuk mencari Px greater than 3. Okay. So, macam mana nak cari Px greater than 3 ni? So, Px greater than 3. Okay, para pelajar, saya nak mention bila discrete, dia sangat particular dengan simbol. So, lebih besar daripada 3. 3 termasuk ataupun tidak? Tak termasuk. So, bermaksud yang termasuk 4 dan ke atas. Okay, bermaksud 3 tak termasuk. Dia adalah Px greater than equal to 4. So, Px greater than equal to 4 bersamaan dengan Px greater equal to 4 plus Px equal to 5 plus
Px equal to 6. Okay, so kita tambahkan hasil tambah probability ni. Okay, 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6. So kita akan dapat 1/6 plus 1/6 plus 1/6. So kita akan dapat hasilnya adalah 3/6, which is equivalent to 1/2. So simple as that. Okay, so Px greater than 3. Soalan yang kedua, dia nak apa? Okay, in between, greater than 1, less than equal to 5. Okay, greater than 1, less than equal to 5. So, greater than 1, less than equal to 5. Bermaksud, 1 tak termasuk. Okay, so bermaksud, dia bermula dengan 2. So, greater than equal to 2, less than equal to 5. Bermaksud, dia akan kita akan tambahkan daripada 2. Iaitu Px sama dengan 2 tambah Px sama dengan 3 tambah Px sama dengan 4 tambah Px sama dengan 5 saja. Sampai 5 saja. So, 2 sampai 5. Okay, semuanya 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6 tambah 1/6. Saya akan dapat 4/6, which is equivalent to 2/3. Selesai soalan yang kedua. Okey. So, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Example 3. Okay. So, the probability distribution function of a discrete random variable x is given by Px equal to x equal to kx squared. Okay. Kali ini diberi dalam bentuk function. Okay. So, kita punya probability of x equal to x adalah kx squared. Okay. Dan di dimension, dia adalah discrete random variable. So, kita tak payah show kan lah. Dia dah memang discrete random variable. Di dimension. Tak payah show dah. So, find the value of constant k. So, untuk yang pertama, kita diminta untuk cari value of constant k. Macam nak cari constant k? So, sangat sesuai untuk kita senaraikan kita punya probability dahulu. So, yang pertama, kita ada x sama daripada 0 hingga 4. So, 0, 1, 3, 4. Bermaksud, kita akan ada Px equal to 0. Dan kita akan ada Px equal to 1. So, kita bergantung kepada nilai-nilai ni. Particular value ni. And then Px equal to 2. And then kita ada Px equal to 3. And then kita ada Px equal to 4. Okay. So, macam mana nak dapatkan probability ni? Kita boleh masukkan ataupun subkan ke dalam function yang diberi. Apakah function yang diberi? Iaitu kx squared. Okay. So, bila saya masukkan kx squared ni, masukkan dalam function. So, kita akan dapat k times 0 to the power of 2. Masukkan. Kita gantikan sahaja x, nilai x ke dalam kita punya function. Okay. Untuk yang kedua, k in bracket 1 to the power of 2. And so on. So, k to the power of 2, k 3 to the power of 2, and lastly, k 4 to the power of 2. So, ni akan dapat 0, ini akan dapat k only, ini akan dapat 4k, yang ni kita akan dapat 9k, and lastly, kita akan dapat 16k. Okay. Since kita punya question dah mention bahawa kita punya probability distribution function ni adalah discrete. Okay, dia dah beritahu discrete. Okay, ni maklumatnya, ni bukti dia. Dia kata dia adalah discrete, bermaksud hasil tambah semua probability bersamaan dengan 1. Okay, so bermaksud summation of all probabilities equal to 1. Okay, summation of all probabilities is equal to 1. So that's mean Px sama dengan 0 tambah Px sama dengan 1 tambah Px sama dengan 2 tambah Px sama dengan 3 tambah Px sama dengan 4 bersamaan dengan 1. Okay. Apakah hasil Px sama dengan 0 tadi? 0 plus k plus 4k. Okay, kita rujuk pada apa yang kita selesaikan tadi. K, 4k, okay. Plus 9k plus 16k. So, kita akan dapat bersamaan dengan 1. So, total up di sebelah left hand side. So, k plus 4k plus 9k akan dapat 10. Okay, kita akan dapat 30k. 30k. So, equal to 1. So, k is equal to 1/30. So, this is
our value of 4k. So kita dah selesaikan pada soalan yang pertama. Find the value of k. So obtain the probability distribution of x. Okay. So probability distribution of x. Oh, kita dah jawab dah soalan ni. Inilah dia. Obtain probability distribution of x. Ni semua ni. Ni. Tapi kita tak masukkan nilai k lagi kan? Okay. So bermaksud kita kena gantikan nilai k ke dalam kita punya equation ni. K bersamaan dengan 1/30 tadi. So bermaksud untuk yang soalan kedua ni kita just gantikan nilai k kita dapat ni. Ni kosong, ni masa kosong. Yang ni akan dapat 1/30. Px sama dengan 2 akan dapat 4 darab dengan 1/30 akan dapat 4/30. Yang ni kita akan dapat Px sama dengan 3 akan dapat 9 darabkan dengan 1/30 bermaksud 9/30. Px sama dengan 4 kita akan masukkan nilai 16 darab 1/30 akan dapat 16/30. Okey. So tengok mana yang kita boleh simplify, kita simplifykan. So ni sama dengan 2/15. Yang ni bersamaan dengan 3/10. Yang ni kita tak boleh kecilkan lah. Okey. Dia boleh 16 bagi 2. 8/15. Okay, let's say for example. Okey. So selesai soalan yang B. Okay, pergi kepada soalan C. Okay, soalan C nak apa? Yang pertama, soalan nak Px sama dengan 1 or Px sama dengan 4. Okay. So, salin soalan dahulu. Okay. Dia nak, B, Px equal to 1 or X equal to 4. Okay, so ni mudah saja. So, kita boleh zoomkan. So, kat sini word or. Or ni sinonim dengan union. So, X equal to 1, union, X equal to 4. So, bila union bermaksud tambah. Kita tambahkan dia. Bermaksud Px equal to 1, tambahkan dengan Px equal to 4. Okay, kita dah dapat tak probability dia? 1 dengan 4. 1 dengan 4. Okay, kita dapat 1/30 dengan 16/30, betul? Kita tambahkan 1/30 plus 16/30. So, kita akan dapat hasilnya adalah 70/30. Okay, simple as that. Soalan B. Soalan yang seterusnya adalah, okay, ni kali ni ada absolute. Absolute x minus 2 less than 1. Okay, probability of x minus 2 absolute less than 1. So, langkah pertama, saya akan salin soalan dulu. Probability absolute x minus 2 is less than 1. Is less than 1. Okay, so sebelum kita cari probability dia, kita kena define dahulu kita punya absolute ni. So, kita define. So, ni kamu dah belajar semasa semester yang pertama. Okay, so kita define dahulu. So, x less than 1 ni ada dua. Ada dua. Iaitu yang pertama, x minus 2 less than 1. Yang kedua adalah negative x minus 2 less than 1. Ada n, word n, word less. Okay. So, kita selesaikan x less than 3. Yang ni kita akan dapat x minus 2 greater than negative 1. So, x greater than negative 1 plus 2 akan dapat 1. Okay. So, since ada n, kita kena cari dia punya intersection. So, kita ada 1 and 3. So, greater than 1 ke kanan, less than 3 ke kiri. Okay. So, word n bermaksud dia adalah intersection. So, dia nak kawasan persilangan. Bermaksud, dia akan dapat x in between 1 and 3. Okay. So, bermaksud kat sini, tadi, absolute x minus 2 less than 1 ni bersamaan dengan probability of x greater than 1 less than 3. Dan saya dah pesan kepada anak-anak sekalian bahawa dia sangat particular dengan dia punya simbol. So, greater than 1 bermaksud 1 tak termasuk. Less than 3. 3 pun tak termasuk. Bermaksud yang termasuk hanyalah 2 sahaja. Sebab 1 tak masuk, 3 tak masuk. Bermaksud yang tinggal hanyalah Px equal to 2. Dan Px equal to 2 adalah, berapa nilai dia? Okay. Nilainya adalah 2/15. So, 2/15. So, this is the final answer. So, 2/15. So, simple as that. Okay.
So untuk contoh yang keempat, okey, saya tak sempat tunjuk. So ini kamu boleh tengok sendiri. Okey, saya dah ada bagi jawapan, so kamu boleh rujuk. Okey. Nanti kamu boleh cuba sendiri. Okay, that's all for today class. Thank you. Okay. Jangan serik untuk kita belajar lagi.